guys, bersama aku lagi Faiz Zanal. So dalam video kali ni aku nak kongsikan antara senarai flagship phone Android dengan bajet bawah RM2000 dengan spek yang memang cukup mantap, berkualiti dan juga prestasi yang memang padu gila guys. So antara senarai semua ni memang banyak juga pilihan sebenarnya untuk aku nak senaraikan tapi aku dah shortlistkan antara 5 ke 6 model berkurang macam tu senarai smartphone Android yang baru dan juga terpakai yang aku sendiri pernah guna dan juga review sebelum ni untuk korang dapatkan di pasaran Malaysia sekarang ni dengan harga yang aku rasa dah murah berbanding dengan harga baru dia sebelum ni. So yang pertama sekali adalah Samsung Galaxy S21 5G. Smartphone ni dilancarkan pada tahun lepas dan kalau nak ikutkan tak baru sangat tak lama sangat still boleh consider relevant lagi sebenarnya Samsung Galaxy S21 series dan untuk dia punya chip menggunakan Exynos 2100 ada rangkaian 5G, screen jenis Dynamic AMOLED 2X yang bersaiz 6.2 inci. So ini adalah pilihan phone Android yang very compact jugalah sebenarnya in terms of sizing benda tu So kalau korang yang tak suka saiz yang besar-besar sangat S21 adalah the best choice In fact screen untuk S21 juga ada refresh rate tinggi 120Hz Dan juga in display fingerprint jenis ultrasonic bukannya optical Pada bahagian kualiti binaan Galaxy S21 menggunakan aluminium frame Ada stereo speaker tapi back panel dia adalah jenis plastik saja Bukannya gelas So feels dia mungkin rasa murah sedikit Tapi dia akan memberikan ketahanan lebih baik lah berbanding dengan gelas dan ada IP68 water and dust resistant untuk untuk dia punya kapasiti bateri menggunakan 4000 mAh ada support fast charging sampai 25W wireless charging 15W dan juga menyokong reverse wireless charging kalau korang yang memang suka mobile grafik dan juga videografi memang Galaxy S21 ni boleh pakai jugalah untuk menghasilkan gambar yang cukup berkualiti dan juga baik sebab dia menggunakan 3 kamera utama 12MP wide dan 24MP telephoto dan juga 12MP ultra wide so kamera dia ada OIS optical image stabilization yang mampu merekam video sehingga 8K dan juga 24 5 fps Manakala selfie dia adalah 10MP Dengan rekaman video sampai 4K 60fps So basically untuk harga Galaxy S21 5G ni sekarang ni Korang dah boleh dapat harga terpakai sekitar RM1,700 Sampailah RM2,000 guys So harga terpakai dia kalau korang survey dekat uh, Facebook Marketplace Mudah My, ataupun Carousell Memang dah boleh dapat harga sekitar macam tu So bawah RM2,000 confirm korang boleh dapatkan Galaxy S21 5G ni Tapi kalau korang tambah sikit lagi dalam RM100 ke RM200 Kurang boleh dapatkan abang dia iaitu Galaxy S21 Plus which is size dia lebih besar sikit and battery pun lebih besar tapi specs semua hampir sama sahaja macam Galaxy S21 5G cuma back panel untuk Galaxy S21 Plus adalah jenis glass, bukannya plastik so depends juga kalau korang ada bajet lebih why not untuk pergi terus pada Galaxy S21 Plus chip sama, kamera sama uh, screen pun sama, dynamic AMOLED 2X juga cuma size dia lebih besar smartphone flagship kedua adalah Asus ROG Phone 5 dilancarkan juga pada tahun lepas so basically kesemua phone Android kali ni memang dilancarkan dalam masa 2 tahun ni je tak lama mana pun. Dan untuk smartphone ni memang menggunakan chip Snapdragon 888 ada rangkaian 5G dan ini adalah sebuah gaming smartphone yang memang cukup-cukup mantap gila guys menggunakan skrin jenis AMOLED yang bersaiz 6.78 inci refresh rate sehingga 144Hz ketahanan skrin ni menggunakan Corning Gorilla Glass Victus dan juga ada optical in-display fingerprint. Front facing stereo speaker memang cukup-cukup mantap gila untuk korang nak main game ataupun uh, layar film dan sebagainya. Kualiti binaan Asus ROG Phone 5 ni menggunakan aluminium frame yang memang rasa solid dan juga back panel jenis gelas, ada lampu RGB yang korang boleh setting dekat bahagian dia punya smartphone tu sendiri untuk korang ubah lah warna apa yang korang nak. Nak disable boleh, nak enable pun boleh tak ada masalah pun. Memandangkan Asus ROG Phone 5 adalah sebuah gaming smartphone yang memang very advanced, so banyak gila gaming features yang ada pada smartphone ni seperti air trigger untuk korang nak main game PUBG Mobile, PUBG Mobile dengan lebih rasa puas, ada short Audio trigger kat pihak atas tu tapi dia bukannya clicky dia lebih kepada touch sensitif lah in fact smartphone ni pun ada dual USB-C port korang boleh charge dekat bagian bawah ataupun dekat bagian tepi smartphone ni sambil main game sambil boleh charge dekat bagian tepi dia masih mengekalkan audio jack 3.5mm dan juga ada cooling teknologi untuk kurangkan kepanasan pada Asus ROG Phone 5 ni dari segi ketahanan bateri ini memang salah satu smartphone dengan saiz bateri yang terbesar jugalah iaitu 6000mAh yang memberikan kepuasan dari segi ketahanan bateri dalam masa sehari tu tak ada masalah pun dan menyokong fast charging sehingga 65W. Walaupun Asus ROG Phone 5 ni dicipta khas untuk gaming smartphone tapi untuk bagian kamera pun dia tidak ketepikan sebab untuk kamera dia menggunakan tiga kamera utama iaitu 64MP kamera wide, 13MP ultra wide dan juga 5MP makro yang mampu merekam video sehingga 8K dan juga 24fps. Untuk korang nak dapatkan Asus ROG Phone 5 sekarang ni memang dah boleh dapat sekitar RM1,900 sampai lah RM2,200 untuk market terpakai di Malaysia. Bukannya baru eh harga bagi ni. So kalau korang survey dekat Facebook Marketplace apa semua memang boleh dapat harga yang aku cakap tadi tapi bergantung juga pada condition pada berapa gigabyte RAM dan juga storage dia dan juga seller tu sendiri tapi kalau korang tambah sikit dalam 100 ke 200 ringgit maybe korang dah boleh dapatkan yang Asus ROG Phone 5S which is dia punya spek tu so ada upgrade sikit lah berbanding dengan Asus ROG Phone 5 tapi Asus ROG Phone 5 pun dah good enough dan sebelum ni ada juga isu-isu tentang dia punya board dan sebagainya cuma tak semua model yang hadapi masalah yang sama mungkin ada certain saja yang hadapi masalah macam tu tapi so far untuk aku sendiri pengalaman sebagai pengguna yang tak heavy sangat gaming aku rasa ok je kepanasan untuk Asus ROG Phone 5 still boleh main game cuma nak main game dalam masa yang lama non-stop 5 jam 6 jam tu aku rasa tak lah dan mungkin ada risiko untuk kepanasan yang sangat melampau dan juga mungkin ada risiko lain yang kita tak nak terjadi pada smartphone tu smartphone flagship seterusnya adalah Xiaomi 11T Pro yang dilancarkan pada akhir tahun lepas dengan chip Qualcomm Snapdragon 888 5G dan masa tu juga memang ramai teruja dengan specs or numbers yang besar pada Xiaomi 11T Pro dan harga yang value for money. So in terms of screen dia menggunakan AMOLED besar 6.67 inci, refresh rate 120Hz, Corning Gorilla Glass Victus, ada stereo speaker, kualiti binaan aluminium frame dan juga back glass, ada vapor chamber cooling system dan paling penting sekali adalah bateri dia sebesar 5000 mAh dengan fast charging 120W. Yes guys. Untuk harga sekitar RM2,000, korang dah boleh dapat fast charging 1 watt untuk Xiaomi 11T Pro. Aku macam, wow, main belum gila be kan? Dan ya, yeah, this is real guys. Korang dapat sekali dalam kotak jualan untuk fast charging sebesar itu. Untuk bahagian kamera, Xiaomi 11T Pro menggunakan 3 kamera iaitu 108MP wide, 8MP terawat dan juga 5MP telephoto makro. Mampu merekam video sehingga 8K dan juga 30fps. Selfie dia adalah 16MP dengan rekaman video sehingga 1080p dan juga 60fps. Actually, baru-baru ni aku ada buat survei jugalah dekat Shopee dan juga Lazada aku nampak ada promosi yang Xiaomi official buat untuk Xiaomi 11T Pro dengan harga RM2000 saja. varian 8GB dan juga 256GB storage tapi aku baru je tengok tadi aku nampak harga dia dah berubah dia naik 100 iaitu RM2100 dan aku rasa untuk harga sekitar RM2100 tu dah good enough bagi sebuah phone flagship fast charging 120W, scan AMOLED dan sebagainya untuk korang dapatkan uh, sebuah phone Android flagship dengan specs nombor besar-besar mungkin korang boleh untuk dapatkan Xiaomi 11T Pro yang baru ni tapi kalau korang nak jimat sikit maybe korang boleh consider yang terpakai ataupun model lain yang aku akan senarikan lagi lah bagi aku Xiaomi 11T Pro is value for money tapi in terms of MIUI tu mungkin korang nak kena consider balik kalau korang minat okey. tapi kalau korang yang tak suka MIUI maybe banyak pilihan lain lagi lah yang korang boleh dapatkan selain daripada Xiaomi 11T Pro ni yes walaupun Xiaomi 11T Pro adalah sebuah phone flagship value for money tapi aku kurang gemas sikit lah dengan design dia nampak very simple dan juga nampak murah tak nampak premium dan juga tak nampak mahal pun smartphone. seterusnya adalah Samsung Galaxy S21 FE 5G. So basically smartphone ni dilancarkan pada tahun ni awal tahun hari itulah. Aku pun ada buat video review mengenai smartphone tu korang boleh tonton video aku sebelum ni. Smartphone ni basically dia menggunakan chip flagship iaitu Snapdragon 888 ada rangkaian 5G dan ini adalah keluarga S21 series sebenarnya tapi yang ni adalah special edition lah ataupun kita gelar sebagai fan edition FE dia punya kod belakang tu kan. Dan untuk dia punya screen menggunakan Dynamic AMOLED 2X yang bersaiz 6.4 inci size which is lebih besar sedikit saja berbanding dengan S21 dan kecil sikit berbanding dengan S21 plus. Kalau nak bandingkan dengan screen S21, yang ni dia menggunakan optical in-display fingerprint bukannya ultrasonic. So perlahan sikit lah dan kedudukan fingerprint scanner pun tak berapa nak praktikal sangat dia ke bawah sangat kan. So maybe kedudukan tu agak leceh sikit kalau kita nak unlock menggunakan fingerprint scanner dia. Selain tu Galaxy S21 FE juga menggunakan stereo speaker, aluminium frame dan juga back panel jenis plastik saja bukannya glass. So dia lebih kurang je macam Galaxy S21 tadi dan depends juga pada taste masing-masing aku rasa back glass dia rasa tak murah sangat dan juga tak mahal sangat just nice saja dan smartphone ni pun ada IP68 water and dust resistant untuk kapasiti bateri memang smartphone ni lagi besar lah berbanding dengan Galaxy S21 iaitu 4500mAh menyokong fast charging 25W ada wireless charging dan juga boleh reverse wireless charging untuk korang nak charge smartphone lain untuk bagian kamera dia bagi aku biasa-biasa je dia menggunakan 3 kamera 12MP kamera wide 8MP telefoto 12 MP terawat yang ada OIS optical image stabilization dan mampu merekam video sehingga 8K dan juga 24 FPS. Tapi kalau nak bandingkan dengan Galaxy S21 dari segi selfie camera dia memang yang ni besarlah sensor dia iaitu 32 MP selfie camera yang mampu merekam video sehingga 4K dan juga 60 FPS. Personally bagi aku Samsung Galaxy S21 FE 5G ni adalah sebuah phone flagship yang dah full package daripada Samsung kalau kita nak bandingkan dengan harga yang ditawarkan pada Galaxy S21 series yang lain. So kalau korang nak mencari sebuah platform flagship yang uh, tak baru sangat, tak lama sangat tapi dilancarkan pada tahun ni dan juga masih berkuasa lagi dan full package in terms of camera, screen dan sebagainya memang Galaxy S21 FE boleh beli dengan harga sekitar RM1,600 sampai RM1,900 untuk yang terpakai kalau yang baru aku nampak sekarang ni ada masih dijual lagi dengan harga sekitar RM2,000 lebih macam tu dan almost to RM3,000 lah untuk harga baru Samsung Galaxy S21 FE smartphone flagship seterusnya adalah Vivo x 7 5G yang dilancarkan pada September tahun lepas. So smartphone ni tak baru sangat, tak lama sangat dan consider masih berkuasa dan cukup baik untuk nak digunakan pada tahun ni dengan harga sekitar bawah 2000 ringgit saja guys. Dan Vivo X70 5G menggunakan chip daripada MediaTek iaitu Dimensity 1200 iaitu memang kelas flagship punya chip lah. bahagian skrin untuk Vivo X70 menggunakan panel jenis AMOLED yang bersaiz 6.56 inci ada refresh rate tinggi iaitu 120Hz dengan optical in-display fingerprint scanner. Bateri dia sebesar 4400 105 w which is bagi aku dah just nice untuk sebuah phone flagship dengan saiz 6.56 inci menyokong fast charging sehingga 44 w yang menarik sekali dengan Vivo S70 5G adalah pada bahagian kamera yang berkolaborasi dengan Zeiss menggunakan 3 kamera 40 megapixel wide 12 megapixel ultra wide dan juga 12 megapixel telephoto dengan rakaman video sehingga 4K dan juga 60 fps so kalau korang yang mencari sebuah smartphone uh, flagship dengan bajet sekitar bawah RM2000 maybe korang boleh consider untuk dapatkan Vivo S70 5G dengan keupayaan kamera yang memang cukup-cukup mantap yang mampu menghasilkan kualiti gambar yang cukup baik dengan gabungan Zeiss lens tu. Manakala harga untuk Vivo S70 5G ni memang boleh beli sekarang ni. Yang baru adalah RM1,800 saja untuk varian 8GB dan juga 128GB. So korang bayangkan Vivo S70 pun dah harga RM1,800 yang baru. Inikah lagi yang terpakai. Untuk Vivo S70 Pro aku nampak harga terpakai sekarang ni dekat market sekitar RM2,100 ke RM2,300. Lebih kurang macam tu lah untuk Vivo X70 Pro. Lebih advance sikit tapi kalau korang punya bajet tu tak tinggi sangat nak beli yang baru maybe korang just dapatkan saja Vivo S70 pun dah cukup bagus in terms of specs apa semua dah cukup full package dah bagi sebuah phone flagship yang baik untuk digunakan pada tahun ni sebenarnya smartphone flagship yang terakhir dan juga very underrated lah bagi aku dekat pasaran Malaysia tak ramai sangat yang kenal dan mungkin ramai yang tak tahu yang sebenarnya Lenovo ada jual smartphone gaming yang official untuk market Malaysia iaitu Lenovo Legion Phone Duel 2 nama pun dah panjang gila kan so aku juga nak buat video mengenai smartphone ni lah korang boleh tonton video aku sebelum ni untuk smartphone ni dia menggunakan chip yang tak baru sangat tak lama sangat iaitu chip pada tahun lepas Snapdragon 888 ada rangkaian 5G keunikan smartphone ni adalah dia sebuah gaming smartphone tapi gaming smartphone yang berbeza sedikit berbanding dengan gaming smartphone yang kita pernah nampak sekarang ni so dia punya mood tu memang dia lebih fokus pada landscape mood bukannya portrait yang biasa kita nampak dekat Black Shark, Asus semua bukan sebab smartphone ni punya kedudukan kamera utama adalah dekat bagian tengah guys bukannya dekat bagian atas even untuk selfie kamera dia pun adalah dekat bagian tepi bukannya dekat atas, so memang unik untuk Lenovo Legion Phone Dual tu ni so dari segi skrin dia menggunakan AMOLED bersaiz 6.92 inci yes memang besar refresh rate sehingga 144Hz ada ketahanan jenis Corning Gorilla Glass 5 dan juga optical in-display fingerprint in fact, smartphone ni pun menggunakan front-facing stereo speaker yang memang cukup-cukup padu -cukup aku memang dah test smartphone ni punya speaker kalau korang nak main game tu memang layan gila dari segi kualiti binaan Legion Phone Dual tu menggunakan aluminium frame dan juga back glass yang ada lampu RGB yang korang boleh ubah-ubah dekat pengen setting dia saja. Memandangkan ini adalah sebuah gaming smartphone. So Lenovo Legion dual phone tu ada quad ultrasonic shoulder keys yang korang boleh setting dan juga ikut korang punya cerita rasa korang nak touch dekat bagian mana. Dekat bagian atas tu lebih kurang macam Asus ROG Phone 5. Ada L1, L2, R1, R2 dekat bagian back panel pun ada juga dia punya sensitive touch. Dual USB-C port. So untuk fast charging 65W gunakan bawah. Untuk fast charging 90W korang nak kena gunakan kedua-dua port dekat bagian tepi dan juga dekat bagian bawah dia. Dan juga masih kekalkan ado jack. Honestly aku suka dengan rekaan untuk Lenovo Legion Phone 2 tu, nampak simple tapi garang dengan lampu RGB dan juga ada dual turbo fan yang kita boleh nampak rekaan dia pada bahagian back panel untuk mengurangkan kepanasan pada smartphone ni. So memang banyaklah cooling system yang Lenovo letakkan pada Legion Phone 2 untuk korang main game dengan lebih advance dan untuk bateri dia pun terbahagi kepada dua bahagian iaitu 5500 mAh. So benda ni pun nampak macam agak unik juga untuk sebuah smartphone yang ada dua bahagian bateri yang berbeza Lebih kurang je macam iPhone X dan juga Asus ROG Phone 6 yang terbaru Memandangkan ini adalah sebuah gaming smartphone So Lenovo tak fokus sangatlah pada keupayaan kamera dan juga video Tapi still banyak juga lah features kamera yang menarik Dan sensor kamera yang besar Iaitu dual kamera 64MP wide Dan juga 16MP ultra wide Yang mampu merekam video sehingga 8K 24fps Dan untuk selfie kamera dia adalah jenis pop-up Dengan sensor 44MP yang mampu merekam video sehingga 4K dan juga 30 fps so ya yeah, depends juga pada korang punya keperluan kalau korang nak gunakan Lenovo Legion Phone Dual 2 khas untuk gaming saja, aku rasa okey tapi untuk daily phone tu memang this is not the best choice untuk korang dapatkan but still harga dia sekarang ni yang terpakai korang boleh dapatkan dengan harga sekitar RM1,900 sampai lah RM2,000 sahaja guys untuk Lenovo Legion Phone Dual 2 dengan banyak gaming features ada dual turbo fan chip yang cukup berkuasa lagi screen AMOLED yang besar 6.92 inci kot yeah, this is one of the best gaming smartphone yang korang boleh dapatkan dengan harga sekitar RM2,000 saja. Dan actually, Lenovo Legion Phone 2 tu adalah official Malaysia set untuk harga macam tu lah bukannya import import maybe lebih murah sedikit daripada harga aku bagi tadi dan untuk harga baru dia sekarang ni aku nampak dalam bawah RM3,000 dah dapat dah sebenarnya Lenovo Legion Phone Dual 2 yang official Malaysia set punya bukannya import so ya yeah. itulah antara senarai smartphone Android flagship dengan harga sekitar RM2,000 yang baru dan juga yang terpakai yang memang masih sedap nak digunakan dengan specs yang cukup mantap untuk korang dapatkan di pasaran Malaysia sekarang ni so antara senarai semua tu korang rasa mana satu korang akan dapatkan sekarang ni selain tu juga kalau korang ada suggestion lain untuk phone flagship dengan harga sekitar RM2000 korang juga boleh komen dekat ping bawah any phone flagship android dengan harga RM2000 untuk specs yang memang cukup mantap dan juga prestasi yang masih baik lagi untuk digunakan pada tahun ni. So guys, terima kasih kerana menonton video ini sampai habis dan aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua untuk dapatkan smartphone flagship terbaik untuk korang semua dengan harga sekitar RM2000. Kalau korang ada sebarang cadangan dan juga pendapat just kongsikan saja dekat bahagian komen dan sampai jumpa lagi dalam video. Assalamualaikum. Bye.